Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat pagi, selamat sejahtera, sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi dan dirahmati sekalian. Alhamdulillah, kita masih lagi diberi kesempatan untuk meneruskan sesi perkongsian kita melalui bicara diri kelima. Sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi dan dirahmati sekalian, kesinambungan daripada perbincangan dan perkongsian yang lepas, iaitu tentang diri kita. Mungkin ada kala-kala tertentu, ketika tertentu kita bersendirian, dan di kala bersendirian itu mungkin kita pernah terfikir, fikir kita biasalah, fikir kita macam dalam istilah kita orang Sarawak, kita madah fikir berbodoh lah. Walaupun bodoh-bodoh, tapi ada makna yang penting di sebalik. Contoh begini, ada kalanya kita terfikir, kena jadi aku, menaku siada apa jadi. Dan cuba kita bayangkan, di saat kita melihat dalam cermin, biasanya orang dalam niat cermin tu, dia nak ngemas dirinya. Dalam bahasa kita nak nge-save, nak ikat rambut dan sebagainya, nak make up. Tapi dalam kita nangga lagi dalam cermin dia, pernah kita fikir bahawa kena aku tu jadi aku, menaku siada apa jadi? Adakah dunia tu akan berubah kalau aku siada? Adakah kehidupannya si berjalan dengan lancar kalau saya siada, kalau saya tak ada? Maknanya mungkin di akhir pemikiran kita itu kita merasakan bahawa menaku siada, maknanya mak bapak aku si ada anak, yang aku sebagai anaknya, kena anak-anak yang lain ada. Katakanlah kita tu si jadi anak kepada mak bapak kita, adakah kehidupannya akan terjejas? Ya, mungkin belum tentu. So akhirnya kita akan mandang bahawa sahabat-sahabat, teman-teman yang dikasih romantis sekalian, akhirnya timbul soalan-soalannya lah. Artinya, mun kita siada pun sihat, kita siada pun sihat, kita tidak dilahirkan pun tidak menjejaskan kehidupan manusia dan makhluk-makhluk lain. Kalau kita tidak diwujudkan sekalipun, tidak menjejaskan kehidupan siapa sahaja. Justru timbul kita kepada soalan juga, kalau aku tu dilahir pun siada apa-apa, tiba-tiba aku dilahirkan, tiba-tiba aku dihidupkan, untuk apa? Dan yang persoalan seterusnya yang kita boleh lihat bersama, yang kita boleh fikir bersama, bagi orang yang, kalau kita nampak secara zahir, tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dikasihi rahmati sekalian, kita sih meletakkan soalan ini sebagai soalan yang penting, dan kita sih anggap soalan ini sebagai soalan yang sangat diperlukan untuk dijawab dalam keadaan yang segera. Tetapi percayalah, semua manusia akan melalui perkara ini secara langsung ataupun secara tidak langsung. Dan soalan ini jugalah ia akan menentukan bagaimana mereka menghadapi kehidupan yang seterusnya. Sebab itu sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi rahmati sekalian, boleh kita anggap ini tidak penting, tak apa. Dalam masa yang sama, kita juga perlu melihat bahawa soalan inilah yang akan memberi kita ruang dan kesempatan untuk kita sentiasa bermuhasabah dalam diri kita. Pernah satu ketika, sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi rahmati sekalian, dalam satu sesi borak santai, ataupun dalam istilah kita sembang kosong, ataupun ya kelakar biasa-biasa ada, guru-guru dengan kawan, seorang kawan bertanya, satu hari kelak, mungkin kita mati, mungkin kita siada lagi, agak-agak siapa yang menangis? Sebenarnya susah nak jawab soalannya, dan kita mesti tahu secara pasti siapa kelak akan nangis kita di saat kita menghembuskan nafas kita yang terakhir. Hari itu ramai kita melihat orang meninggal, orang tua meninggal, orang yang meninggal. Dan pernah satu ketika sahabat saya, ada kelang-kelangan sahabat kan, sama umur meninggal, yang macam tu.
kita sebenarnya menunggu giliran. Itu orang lain, semalam orang lain, 2 hari lepas orang lain, sahabat kita, bukan sahabat kita, jiran kita, orang jauh. Dan next ialah kita, cuma kita sudah bila giliran kita. Cuma dalam kita menentukan, bukan dalam kita melihat dan fikirkan perkara yang seumpama itu, si salah kalau kita anggap bahawa menaku si ada lah. Agak-agak siapa yang menangis. Jangan kata ngapas lah, sebab mungkin orang si mampu nak ngapas, mungkin jauh dan sebagainya, ataupun mungkin orang si ingat dan sebagainya, orang si tahu dan sebagainya. Tapi dalam masa yang sama, mungkin kita boleh senaraikan agak-agak siapa yang menangis. Ada orang madah, anak memang nangis lah, anak kita. Tapi dalam kemudian anak, lagi mungkin suami, ataupun mungkin isteri, ataupun mungkin mak bapak, adik-beradik, senaraikan satu persatu. Yang confident, contohnya yakin, yang memang akan nangis apa? Baik, tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat yang dikasihi rahmat, hari ini minta maaf sebut, kalau ayah meninggal, mungkin ada anak yang menangis, tetapi belum pasti semua anak akan menangis. Kalau anak meninggal, saya percaya mak bapak akan menangis. Tapi kalau bapak meninggal, memang anak menangis. Tetapi kalau ada anak yang ramai, tidak semua anak. Memang mungkin ada anak yang tidak menangis. Kalau emak meninggal, kemungkinan besar anak-anak akan menangis. Dan biasanya anak akan menangis. Jarang emak meninggal, anak-anak tidak menangis. Susah nak jumpa. Mungkin ada, tapi susah nak jumpa. Tapi kalau bapa meninggal, mungkin ada anak yang tidak menangis. Baik, apa signifikannya menangis? Kita akan pergi kepada soalannya begitu nanti. Cuma kalau kita lihat lebih jauh, sahabat-sahabat, teman-teman yang dikasihi dan romantis sekalian, apa maksudnya? Maksudnya ialah itu yang dalam kalangan yang dekat. Cuba bayangkan dalam kalangan yang jauh. Maksudnya adik-beradik, sahabat-sahabat, teman-teman dan orang lain. Maknanya implikasi kepada, sebab itu dalam setengah-setengah masyarakat, dalam setengah-setengah budaya, menangis dikala seseorang itu meninggal, orang lain menangis dikala seseorang itu meninggal adalah gambaran kepada kedudukan dan status penghormatan masyarakat terhadap mereka. Maknanya kalau ramai yang menangis, memberi satu petunjuk bahawa yang meninggal itu sangat dihormati, sangat disanjungi, sangat baik dan dihargai dan sebagainya. Tapi kalau bilangan yang menangis itu tidak ramai, implikasinya ialah seolah-olah menggambarkan bahawa yang meninggal itu ya mungkin tidak begitu banyak sumbangannya ataupun tidak begitu dihargai. Justru tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dikasihi rahmat sekalian, dalam kita bermuhasabah, dalam kita mengenal diri kita, mungkin kita boleh senaraikan dan pada tanggapan kita sendiri, atas keyakinan kita sendiri, siapa yang kita nak letakkan akan menangis di kala kita tidak ada. Di saat kita meletakkan itu pun kita akan refleksi pada diri. Kita kata mungkin dia tidak menangis. Sebab apa? Sebab saya tidak banyak sumbangan dengan dia, saya tidak menolong dia. Orang ini memang akan menangis kalau saya tidak ada, sebab saya lah yang banyak membantu dia. Itu atas maksudnya keyakinan kita sendiri. Apa yang berlaku akan datang kita tidak tahu. Tapi setidak-tidaknya kita melihat bahawa di mana kita sekarang ini pada pandangan mereka. Contoh, kalau kita sebagai seorang suami, kalau kita sebagai seorang isteri, di mana kita dari sudut pandangan pasangan kita. Pernah satu ketika, sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi rahmat sekalian, seorang isteri ditanya, kalau suami kita meninggal, apa perasaan kita?
dengan senyum sinis, si istri menjawab, entah. Bayangkan, si istri menjawab, entah. Seolah-olah ketika itu si istri tidak tahu sama ada nak merasa kehilangan ataupun tidak. Dan kalau ditanya pada suami, kalau istri meninggal, agak-agak kita nangis sih. Suami menjawab dengan senyuman. Tak tahu apa makna senyuman itu. Nah, cuma dalam konteks perbincangan kita, disitulah nanti kita melihat bahwa di mana kedudukan kita dari sudut pandangan orang lain, terutamanya yang dekat dengan kita, terutamanya yang terlibat secara langsung dengan kita. Sahabat-sahabat, teman-teman yang dikasih rahmat sekalian, kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.